Muda Sabah menyokong penuh hasrat parti itu untuk menyertai Pakatan Harapan selain berharap pembangkang di Sabah termasuk warisan akan bersatu bagi menghadapi pilihan raya umum ke-15. Pengerusi Muda Sabah Amos Tian berkata, parti itu selama ini mempunyai hubungan baik dengan PH di Sabah dan tiada masalah jika mereka menjadi sebahagian daripada komponen PH. Katanya beliau juga telah bertemu dengan pengerusi PH Sabah, Christina Liu, bagi membincangkan kerjasama antara mereka di negeri ini. Sementara itu, Amos berharap kerjasama antara PH dengan warisan akan tetap menjadi kenyataan walaupun parti itu dilihat kini lebih cenderung bergerak sendirian. Katanya Christina ketika ditemuinya sebelum ini memberitahu yang PH masih terbuka untuk bekerjasama dengan mana-mana parti pembangkang khususnya warisan. Dalam pada itu, Amos berkata parti itu akan bertanding 2 atau 3 kerusi di Sabah pada PRU15 nanti.